OJ mana? Ha? OJ mana? OJ belum sampai lagi lah. Lambat sikit. Kau nak pergi bank dulu. Pergi bank mana? Pergi USB Maybank dulu. Pergi masjid lah. USB. Aku belajar kalau pakai gini baru gambar stable. Pakai gini lah. Ha? Kan dah berapa? Boleh sempat tak makan? Itu Puan Haji itu baru kan? Jadi kalau gini stable lah. Aku belajar dengan orang. Kalau macam gini pusing ini stable. Hello, selamat hari raya. Sihat, selamat hari raya lah. Selamat hari raya. Louder lah. Selamat hari raya. Selamat hari raya. Siap. Why must siap? Apa cakap? My food lah. My food. I thought you say my food lah. You call him. No lah. Actually you can no problem. I don't mind. Come on. Hey, but prayer time no now. It's not normal day no. Kan solat. Yeah, it's 1 o'clock already. Cina, that means. Dah pukul apa siap? Can lah. Eh, 1 o'clock je, Jis. Main lah, Jis. Crazy, siya. Okay, lah. Apa dah? Kalau gini, more stable. Kalau gini, gini, more stable. It looks very weird, but... Kayak pakai tali. Apa? Ni pakai tali. Lawa tak, lah? Tak ada contoh. Takkan nak pakai American, kan? Be proud of your own damn goddamn country, kan? Aku nak try ni tengok stable lah. Orang ajar aku macam gini. Begini ni. Sebab macam ini point of view tau. Macam apa aku tengok. You will be able to. Tapi tak tahu dia stable ke tak. Mudah-mudahan dia stable. Begini. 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 Orang tahu tak budak Melayu tu. Kau hantar support macam tu. Kau aku nak pergi City Hall. Beli hard drive. Pakai apa? Hard drive. Hard drive. Macam mana? Go apa? Sekejap lagi lah. Sekejap lah. Kan pukul apa? Dah pukul 1 tau je? Belum pukul 1. 12.54. Astaghfirullahaladzim. Beras tagi lah. Kalau masih ini siap. Tak boleh lah. Aku sejak. Bukan nak cakap riak. Sejak puasa ni kan. Nak pergi bas lagi ke? Jangan jadikan. Cakap lah. Takut. Cakap je. Paling banyak masuk YouTube. Paling banyak anak bin kau pun nampak. Cakap. Ha? Cakap lah. This might be very weird lah. But see how. Whether it's effective or not. Okay lah, cerita biasa-biasa lah, tak payah nak sense-sense lah. Just treat me as is this me kan? Kau berbual dengan siapa? Tak ada, aku dengan lagu lah, tak apa, okay. So, saya how rude am I? Okay, dah buka. Gigi, golongkan dengan gini je, tali ni. Apa? Golongkan baik-baik lah. Jangan golong macam gitu.